Assalamualaikum, berjumpa sekali lagi dalam YouTube channel Cooking with Lady Zai. Dan hari ini saya nak share satu resipi yang simple, yang senang, mudah dan ringkas. Orang kata sihat lah yang pentingnya kan. Ianya iaitu singgang ikan tongkol ataupun ikan air kalau di pantai timur. Memang diorang panggil ikan air. Mari kita perhatikan apakah bahan-bahan yang diperlukan. Ikan tongkol ataupun ikan air, cili padi, bendi, bawang merah, bawang putih, lengkuas, kunyit hidup, garam, gula, asam gelugur ataupun asam keping, air. Okey, seterusnya bawang merah ni kita hiris saja. Begitu juga dengan bawang putih dihiris. Juga lengkuas pun dihiris halus. Kunyit juga kita hiris. Kalau nak tumbuk pun boleh. Okey, semua ni kita rebus dia. Okey, bahan-bahan ni kita masuk terus dalam periuk. Dan seterusnya saya akan potong bendi ni. Saya nak potong juga. Kenapa? Tu je. Apa yang harus kita lakukan sekarang? Kita hanya rebus bahan-bahan hiris tadi. Dia akan mendidih. Boleh kita masukkan garam, sedikit gula. Kalau orang pantai timur dia pakai gula nisang dipanggil, gula karet. Ni dia. Dan kita boleh juga masukkan asam keping biar dia kembang. Okey, bila mendidih kita masukkan ikan. Bagi mereka yang sukakan warna kuah ni agak kuning sikit, boleh tambah dengan sedikit serbuk kunyit. Okey, bila ikan ni dah masak, boleh kita masukkan bendi. Okay? Bendi ni dan juga cili padi. Saya guna yang merah cili padi ni sebab nak nampakkan ada warna dalam kuah kita ni. Kita biarkan sampai bendi ni masak. Kita diamkan dia ya. Kita ni pun dah masak. Kalau masak singgang ni kan, memang jiran-jiran pun mesti tahu yang kita ni masak singgang. Bau asam dia tu sangatlah orang kata menyederakan. Dan di sini kita boleh senduk dia.
untuk makan tengah hari ataupun malam ke. Letakkan bendi kita ni, cili padi kita. Nampak terselah lah warna dia ni. Ada hijau, merah, kuning, oranye dengan apa ni, sirisan kunyit tadi. Dah siap pun singgang ikan air saya ataupun ikan tongkol saya. Sangat mudah, ringkas ya. Tak sampai setengah jam pun dah boleh masak dan dah boleh makan. Inilah yang kata hidangan yang sangat sihat, tak ada minyak, rebus saja, dan segala orang kata lengkuas dan juga bawang dan bawang putih juga memberi khasiat pada masakan ni. Jadi kalau nak cuba, jangan lupa subscribe, share dan like YouTube channel Cooking with Lady Zai. Tekan butang loceng ya.